awak. Awak yang tu lah. Jangan lupa subscribe channel kita. Tanda sokongan. Terima kasih. Okay, question number 3. Okay, so a 15 gram bullet, make sure you change to kg so that it would be 0.015. Okay, kg. So it's moving. So let's say it's moving in this direction. So U is 250 meter per second. Okay. And then strikes a log. Assume that the bullet undergoes uniform deceleration and stops in 10 seconds. So let's say ni ada kayu kat sini. So let's say stop. Here V is equal to 0 meter per second. So there is a change of velocity. Alright, and it stopped in 10 seconds. 10 seconds. Is equal to 10 seconds. Okay, so find the force experienced by the bullet and state its direction. Okay, so dia kata assume that the bullet undergoes uniform deceleration and then stop in 10 seconds. So maknanya masa dia mula masuk dekat sini pun, okay, U dia samalah 250. Okay, so bila tanya average force experienced by the bullet, so means that akan ada satu force, okay, opposite direction lah, where the force will oppose the motion, okay, and then what happen to the bullet will stop. So kita akan kaitkan dengan impulse, since we know that, okay, bullet tu dia ada mass dia. Bila ada mass, bila dia bergerak with the initial velocity, dia mesti ada initial momentum, which is equal to mu. Okay, and then kita ada final momentum. So kita boleh kaitkan dengan impulse lah. For this question, J is equal to delta P, change of momentum. Tapi Ini pula J is equal to F delta T. Sorry. F. Betul tak? delta betul medium JF delta T. Okay. So kira lah. Force is equal to J ataupun sama ke apa boleh tengok. Delta P is equal to F delta T. So F is equal to mv minus u over time. Okay. Okay. Masukkanlah nilai dia. MV 0.05 V kosong minus 250 and the time taken is 10. Okay. So the average force. Okay, the force experienced by the bullet F. So kita akan dapat negatif lah because the direction is opposite direction with the motion of the bullet. Okay. Dapat negative 0.375. Okay, good. Okay, so the magnitude of the force is, the force is equal to, magnitude equal to 0.375 Newton. And then the direction is to the left. To the left. Ataupun kita kata dia opposite direction with the motion of the bullet. Okay, opposite direction with the motion of the bullet. Boleh? Boleh medium. Okay, B. B ni bila nampak saja graph force against time, okay, FT graph, kita tahu the area under graph FT akan bagi you nilai impulse. Selalunya macam itulah. Ni senang je ni. Okay. Kira. Okay. So dia kata calculate the impulse. So means that you kena tulis lah. Impulse is equal to area. Okay. Under the graph. Dia ada markah konsep dekat situ. Area under the graph. Dia ada satu markah kat situ. Okay, and then kira lah. Which is half times 3. Half. Cumanya dia punya keliru kat sini. Kilo Newton. Nampak tak? Bukan 3 Newton. So ramai student dia tersilap, tertinggal dekat situ. 3 exponent 3. Bukan 3 saja, 3 exponent 3 times 10. Masuk dalam formula tu dapatlah 15,000. Unit jangan lupa Newton second. Salah unit, tak ada siapa boleh tolong kita. Memang kita kira dah betul dah. So jawapan akhir tak boleh dapat bila unit kita salah. Kalau terlupa unit, tengok dekat depan list of equation. Kat depan sekali, dia ada bagi kan J equal to
F delta T. So dari sini kita tahulah unit force Newton N. S. Boleh? Boleh medium. Okay, next. Laju sikit lah, boleh dapat buat banyak soalan. Okay. Alright, ni macam mana? Nak kena lukis free body diagram. Okay, mesti lukislah sebab lagi pun soalan minta. Okay, sketch a label free body diagram. So your free body diagram must have correct arrow and also correct label of the force. Kalau lebih daripada satu, all the forces must be correct lah. So 7 markah situ. Okay, tengok kepada sini lah. Ini selalunya dalam 3 markah. Sketch saja. Arrow mesti betul. Label, namakan force yang mewakili arrow tersebut apa dia. Okay. So kita lukis dulu. Dia nak all the forces on the wheelbarrow. Okay. So this is the wheelbarrow on the inclined plane. And this is the bucket. Okay. So the wheelbarrow is moving upward. To the upward. In this direction. Up the inclined plane. Okay. So ambil pembaris. Okay. Lukis satu line that is perpendicular to the surface. And then one line that is parallel to the surface. Yes, for example. So this is the line that is parallel to the surface of the inclined plane. Line itu yang selari dengan inclined plane tu, itu adalah x-axis. Okay, so ini saya letak macam ni. So this must be x-axis. Okay, and then perpendicular to the inclined plane. Y-axis. Medium. Nak tanya medium. Kalau macam yang kita lukis free body diagram tu kan, dia macam ambil kira ke kalau kita buat dotted line ke straight line? Selalu straight line kita buat untuk forces. Untuk Maksudnya forces. kalau buat axis dia kena buat dotted line. Seeloknya dotted line lah. Kan? Okay. Tapi kalau you buat contoh X dengan Y tu, nanti kan kita nak pindah kan. Label pun tak boleh. Asalkan you label. Okay, medium. Kalau you nak buat full line boleh, tak ada masalah pun. Asalkan label, jangan biar kosong. Okay. So sekarang saya nak lukis lah. Okay, mesti ada apa? Ini adalah frictionless plane. So no friction force. Okay, no frictional force. Ada weight. Weight. Okay, this is the weight. And then your weight must be straightly downward. Dia mesti 90 degree dengan base dia. Apa saya kata namakan base tu, inilah base of the inclined plane. So dia mesti 90 degree with the base. Straight ke bawah. Macam tu. Okay. Bukan sengit. Jangan tak nak sengit-sengit. So ke bawah. And then the 30 degree. Tension. So tension. Labelkan angle jugalah. So this is 30 degree. And then tension. Okay, tension ke atas. Tension mesti keluar daripada objek. Outward from the object. T. And then the last one is normal. So dah siap lah. Okay, so bila kita jawab soalan exam, kertas jawapan kita. Kertas jawapan kita mesti tak inilah. Ini sebab saya lukis atas ni. So kalau saya nak, ya Allah. So select ni, saya pindah ke sebelah. So kalau atas kertas jawapan kita mesti kosong lah. Kosong macam ni. Okay, medium. Saya pindah kat tepi ni. Ni. This is our free body diagram. Untuk inclined plane, jangan pusingkan dia. Jangan rotate. So ini full mark lah. So kalau you nak rotate, boleh untuk memudahkan calculation. Tapi kalau tak nak rotate pun tak apa. So yang ni bolehlah labelkan. Sebenarnya kalau dah ada 3 arrow ni pun kita dah tahu dah. Ini this is x axis. So this is y axis. Okay, boleh Clear, medium. Okay, now calculate the acceleration. So bila kita nak kira acceleration ataupun soalan minta kita kira tension, so we need another diagram, free body diagram for the second object, which is the bucket. So this is the weight. Oh lupa, weight ni kita tak label. W. Weight of the, so letak WW WW means that weight of the wheelbarrow. WB stand for weight of the bucket. Okay, so tension T.
So the tension here sama lah. Sebab dia talian sama. So we consider this is the frictionless pulley chapter ni. Subtopic 3.4 tak silap saya. So tension tu sama lah. So dia tak minta kira tension pun, dia minta kira acceleration saja. Okay, so kita ada dua objek. Kita mulakan dengan salah satu objek. So let's say you want to start with the wheelbarrow. Okay, so tulislah. Okay, sekarang saya tanya awak, wheelbarrow tu bergerak in X component ke in Y component? X component. Okay, in X component, so dia akan jadi total Fx equal to the mass of the wheelbarrow times the acceleration. Okay? So Okay, this is Madam. the free body diagram. So on X-axis, we have tension, but don't forget to resolve the weight, okay, into X and Y component. So we're going to have, okay, Wy is mg cos 30 degree. Sebab tu saya kata kalau nak kira, nak rotate dah tak ada masalah lah. Tapi kalau soalan tu memang minta free body diagram, jangan rotatekan dia lah. Biarkan dalam bentuk sengit, dalam bentuk inclined plane macam tu. Okay? Okay, so siapa tolak siapa? T tolak Wx ke Wx tolak T? T tolak W. Bila X tengok kat X, ada tak lagi? Kalau ada friction, masuk friction. Kalau tak ada, tak payahlah. So, look at the direction of tension. It is the same direction with the acceleration. So tension mesti positif and then tambah dengan negatif Wx which is mg sin 30 degree. Mass kat sini adalah mass of the wheelbarrow lah. So saya akan letak mw. Tinggal negatif. Negatif mw. Okay, A equal to mwa. Okay. So, Madam, kalau kita yang label-label ni kan, dia ada kira mark ke? dia tak ada kira mark tapi dia mengelakkan kita daripada careless. Nanti kalau kat kita ada 2M. Maksudnya kalau kita tak tulis, maksudnya kat jalan kerja tu kita just tulis dekat diagram tu je pun okey kan? Boleh. Asalkan Sebab bila macam lecturer saya dia suruh buat yang table tu tapi saya rasa table tu macam lambat. Terpulang lah, saya memang ada juga student suka buat table tu. Kalau saya memang straight macam ni je lah. Okay. So, kena tahulah X dengan Y. Okay. So, dah dapat equation ni. So, kita tak boleh selesaikan equation ni. Kita nak cari acceleration ni tapi kita tak ada tension. So, Kita kena buat untuk lipat baju dah. basket. Okay, buat yang bucket pula. So, bucket dia mesti total Fy. Sebab dia bergerak ke bawah in Y component. So mass of the bucket, jangan salah masuk mass pula. Okay. So T tolak W ke W tolak T? Sini. Kat sini. W tolak T. W tolak T. Because W is the same direction with T. So W is downward. Okay. Same direction dengan T pula. W is the same direction with the acceleration. Dengan A. So WB tu yang positif. So dia akan jadi WB mass of the bucket mg tambah negatif T equal to MBA. So in this case, kalau kita susun balik, kita akan dapat equation tension which is the mass of the bucket, okay, plus the mass of the bucket A. So equation number 2. Okay. So sama tak ni? T dengan T sama kan? Sama. Boleh lah. Nak guna calculator terus pun boleh sebenarnya. Kalau tak nak buat manual. So 1 minus 1 equal to 2. Equation number 1 equal to equation number 2. Sekarang you practice kira. Substitute. Mass WA plus mass G sin 30 equal to mass of B. Okay, sekarang masukkan semua nilai. Okay, kumpulkan, cara dia kumpulkan semua yang ada A tu in one side. Okay, sudah akan jadi A mass W minus mass B equal to mass BG minus mass WG sin 30 degree. So finally you can find A. So MW 12. Oh, kita salah ni. Kita salah kat sini.
Minus. MW. Equation number 2 tu salah. MBJ tolak MBA. So dia akan jadi tambah sini. Akhirnya dia akan jadi MB, MW plus MB. Okay. Nampak tak? Sebab tu equation plus minus jangan salah. So this is the answer. So, dapat 0.516. Okay. Alright. Okay. Okay, finish question number 3 and then question number 4. Okay. The graph in figure 4 shows how the force F on a body of mass 8 kg varies with displacement. Okay. So this is the graph of force against displacement. Okay. So kita tahu bila kita ada graph F against X, so the area under the graph, ingat tadi adalah graph F against T. So ni graph F against X. So the area under the graph boleh kira work lah. Number 1. Work. Okay. What is the work done by the force when the body is displaced 5 meter from the origin? Cuba kira dulu. 45. So work is equal to area under Fx graph. Okay. So it's equal to half. So this is the trapezium. 3 plus 5. 60 ke medium? The answer is 60 joule. Unit jangan lupa. 60 joule Okay. And then the velocity of the body at the origin is 6 meter per second. Okay, that's mean U dia lah. U is equal to 6 meter per second. Okay, velocity of the body at the origin. Origin tu maksudnya at X equal to 0. Okay. So what is velocity when it is at 5 meter from the origin? Kalau U tadi at X equal to 0 meter. So dia nak suruh kita kira what is the velocity at 5 meter tadi. Apa konsep kita nak pakai? Kita ada work, lepas tu kita nampak ada the change of velocity. From 6 meter per second, kita nak kira V dia berapa. Bila kita ada work, okay, and then kita nampak ada the change of the velocity, so kita boleh tulis W is equal to change of the kinetic energy. W is equal to change of kinetic energy. So this is the concept that we will use now. So 60. So from 0 meter to 5 meter, the work done, okay, by the force is 60 joule. And that is a change of kinetic energy, half, okay, mv squared minus half mu squared. So the mass is given 8 kg. Kita boleh tulis macam ni lah, V squared minus U squared. Nah, you boleh factorizekan. Nak buat satu-satu pun boleh juga. Ataupun nak tulis half mv squared minus half mu squared. Okay. So mass tu kalau nak factorizekan tak 8. V tu kita nak cari, U tu kita dah tahu 6. So bolehlah cari V. Finally 60. V, dia tak minta V kan? Minta V. Minta V. Okay, minta V. Berapa? 8 X square tolak 6 square. So 7.14. Okay, betul. Okay, 7.14. Okay, unit kena betul lah. Okay, finish. 4A. Okay, and then 4B. 4B ni sebab kat tepi sana lah, tak muat ni. Dia tanya kinetic energy of the ball before it hits the ground. Okay, konsep apa kat sini? So the ball is released from rest, so U dia 0. Okay. Means that and falls under gravity to a height of 6 meter. So let's say from the certain height here. So let's say this is the ball. Okay. And the height is given 6 meter.
Okay. So dia nak suruh kita kira kinetic energy just before it hits the ground. So somewhere here. So what is the kinetic energy here? Okay. So at height of 6 meter, U is equal to 0 meter per second. So at this point, let's say we name it as point A and this is point B. So at point A, what we can say that the kinetic energy here is equal to 0. 0. Okay. This is the minimum lah. Paling kecil lah. Okay. So masa dia dekat atas tu, what type of energy yang dia ada? Ada punya potential energy. Yes, potential energy. Dia punya kinetic energy 0, very minimum. But at that point, point A, the potential energy is maximum, which is equal to mgh. Okay. And then, bila dia turun sampai ke bawah tu, let's say lah at this point. Masa dekat sini, dia punya U, potential energy dia semakin menurun. Kalau tadi dia maksimum, contohlah kita kira maksimum tu berapa. So the mass is 0.5, 9.81 and the height is 6. Tolong kirakan kat saya berapa. 0.5, 9.81, 6. 29.43. 29.43. Okay. So means that at this point, this is the maximum kinetic energy. And then semakin dia turun, dia punya height ni semakin berkurang, betul tak? Dekat sini height dia dah semakin berkurang. Betul. Dekat sini dah semakin berkurang. So if you look at to this equation of the potential energy, it depends on the height, on the position. So U is decreasing at this point. Okay. And dalam masa yang sama sebab dia dah bergerak, mula Kinetic tadi energy dia kosong semakin meningkat. bertambah. Dia bertambah sampai dia dekat bawah ini. Just before hit the ground, at this point, kinetic energy is maximum. And what happened to the potential energy? Dia jadi minimum. Minimum tu kosong lah. Kita anggap Zero. dia betul-betul just before hit the ground. So we consider U dia adalah 0. Okay, so in this case, we're going to use conservation of energy where total energy at point A is equal to total energy at point B. Okay, means that all the energy at point A tu will be converted to energy tadi, potential energy, dia akan tukar kepada kinetic energy masa dia, akhirnya masa dia sampai kat point B tu, all potential energy will be converted to kinetic energy. So dia akan jadi mgh equal to kinetic energy. Di sinilah U. So soalan minta kita kira kinetic energy. So the answer is, kita dah kira dah kat atas tu tadi kan? 29.43 Joule. So itulah jawapannya. Okay, markah dia pun sikit je lah kalau ikutkan. Okay, medium. Kalau markah dia sikit tu maknanya senang lah. Tak perlu 3 step yang markah. tak perlu step yang banyak untuk kita selesaikan. Okay, number 5. Circular motion. Okay. A toy car moving at constant speed completes one lap around a 200 meter circular track in 25 seconds. So bila saya baca je soalan complete one lap, dia melengkapkan satu pusingan. Okay, iaitu dia punya this is linear displacement 200 meter. Okay, dalam masa 25 second. Okay, so one lap in 25 second. So sebenarnya ni maklumat apa yang dia nak bagi ni? Kalau dapat maklumat macam Nak bagi dia punya angular velocity. Okay, pandai. So omega tu. mesti tukar kepada radian per second. Okay, so we want to change to radian per second. So one revolution, one lap to one revolution lah, satu putaran lekap, which is 25 radian. So one revolution
darabkan dengan 2 pi radian. 2 pi radian. Dia akan jadi macam tu lah. 1 revolution bersama dengan 2 pi radian. So kirakan berapa omega? Dapat 2 pi bagi 25. 0.2513 radian Okay, radian per second. Ni dah bagi dengan 25 per kan? second. Okay. Apa dia medium? Maknanya 2 pi radian tu bagi dengan 25 kan? Okay. And then dia bagi kita kat situ 200 meter. 200 meter tu adalah ni lah circumference of the circle. Contoh dia mula daripada point A, pusing sampai pusing dengan angular velocity 0.2513 radian per second. Dia pusing sampai patah balik dekat point A. So dia punya S dia dah bagi. Dia punya apa nama tu? Circumference of a circle ataupun linear displacement 200 meter. Ni center dia lah. Okay. Kalau kita nak kira radius of the circle boleh, tak ada masalah kalau kita nak kira. Contohlah ini center, you nak kira. Kan? Kata. Kita boleh kira kalau kita nak kira menggunakan formula S circumference of the circle. 2 pi r. Kan? So kita bolehlah kira R. Kalau siapa nak kira. Okay. Cuba kira. Kalau nak kira, boleh kira. 31.83. Kan? Okay. Itu kalau kita nak kira lah. Ni untuk R dia. Okay. Okay, question number 1. Calculate the speed of the car. V. You can use equation V. Boleh ada dua cara. Sebab kita tahu 1 revolution, satu putaran lengkap. Okay, dia punya linear displacement untuk satu putaran lengkap ini adalah 200 meter. So masa pun kita dah tahu. Satu putaran lengkap tadi 25 seconds. So you can use S over T. So if you want to use this equation, then you can use this one. Or sebab you dah cari R. So you can find lah V is equal to R omega. Ada dua cara boleh buat. Mana-mana pun betul. Okay, medium. Okay, cuba buat dua-dua. Sama tak? Jawapan dia. Ada lari pun dah lari sikit lah. V equal to 2 pi r over 25. Kenapa 2 pi R? S tu tak payahlah 2 pi R lagi. S tu kan dia dah bagi. 200 je terus. 200. V 100 over 31.83. Kalau guna yang V equal to S over T dapat 6.28 medium. Ya ke? 200 bagi dengan 31.83. Kenapa 51? Kenapa T tu bukan 25? Gitu. Sekejap. T. Oh, T je 25. T. Dia tengok R. 200. 8. V tu guna kalau nak guna satu lagi. Lepas tu kalau guna 31.83. 7.99. So 8 juga. Sama kan? So mana-mana cara pun boleh lah. Betul. Okay. Cumanya cara yang ini kena cari R lah. Tak ada masalah kita cari R sebab semua maklumat kita dah ada. Okay, boleh? Okay, boleh medium. So 5 tu, okay, 5 tu. Okay, dia suruh kita kira magnitude of the centripetal force, FC. Okay. So kalau you nak kira magnitude of the centripetal force, sekejap So kalau kita tengok dekat depan ni, the list of equation, you can see here, chapter 5, circular motion, centripetal force, dia dah bagi dah kat depan ni. Ini, equation 17. So guna je mana-mana. Kalau tadi kita kira R kan, awak kata boleh tak saya nak guna formula ni mv squared over R? Boleh? Tak ada masalah. Sebab kita dah ada R. Boleh. V pun kita ada kan? Ada. Ke tak ada? Ada kan kita dah kira dekat soalan A tadi? Semua ada. So awak nak guna mana-mana pun boleh. Unless student tu dia tak kira radius. So if student itu tidak kira radius, so dia boleh guna formula yang tak ada radius lah. Tapi jangan risau sebab dah diberi dalam list of equation where centripetal force is equal to mv omega. Contohlah nak guna terus centripetal force is equal to
mv omega. Sebab apa? Sebab dia tak kira radius. Boleh, tak ada masalah. Atau you nak guna yang kedua, yang macam biasa kita guna lah, Fc equal to mv squared over MV r. square over R. But you need to find first what is the value of the radius r. Ni r ni yang kita cari. Kalau nak guna mana-mana pun jawapan dia mesti lebih kurang sama lah. Kat sini jawapan saya adalah 3.02. 8. You masukkan semua nilai. Unit kena betul lah Newton. Cuba guna formula mana-mana. Fc equals to mv square over R. M dia 1.5 h square over 31.83. Dapat 3.02 juga medium. Sama kan? Saya guna yang mv square over R. Kalau yang ni, yang atas ni, berapa dapat? Yang atas ni. M dia, mv omega mass dia 1.5. 8. V 8, omega 0.2513. 1.5 A 0.513. 3.02 juga. Sama Sama. So mana-mana pun boleh lah. Cumanya nak kira radius tu, student kena tahulah how to find the radius. Another step, how to find radius. Tapi kalau dia tak dapat cari radius pun sebenarnya dia kena tahulah boleh guna cara yang ini ataupun yang atas ni. Kalau dia tak kira radius. Okay, medium. Okay. So chapter 6 lebih kurang dalam 5 markah macam tu lah sebab dia chapter yang pendek saja. Okay, chapter 7. 23 marks. Okay. So a simple harmonic oscillator consists of a block attached to a spring with spring constant K. So when you look at this equation, okay, so tengok kepada list of equation kita, K is equal to m omega squared. Itu kena hafal. Dia tak ada bagi dalam ni. Dalam ni dia tak bagi tau, tu kena hafal. K is equal to m omega squared. Sebab itu, ini adalah equation, start daripada equation 33 So this is equation for chapter 7. Okay. So kalau you tengok for the kinetic energy, potential energy and the total energy selain daripada half m omega squared A squared, you tengok balik pada nota you, nanti dia tulis total energy is equal to half K A squared. Di mana nilai K tadi bersamaan dengan m omega squared. Boleh? Okay. Sebab apa kalau you ingat, sebab kita bila kita selalu buat latihan, kita dah tahu dah. Bila soalan ni bagi K, kejap lagi mesti kita perlukan untuk kira omega. Ataupun nak kira mass ke apa-apalah. Tulis siap-siap. Ini you kena ingat sikit lah. K omega squared. Okay. And the block slides back and forth along a straight line on a frictional surface. A graph of the block's velocity against time is shown as in the figure below. So remember, this is the graph of velocity against time. Okay. So the general equation for displacement y is equal to A sin omega t. Okay. So dia punya graph, kalau A sin omega t, graph dia macam mana? Graph sin medium. Ya. Kena tahu Dia ni macam sebab soalan akan minta kita sketch graph. Okay, so graph kita graph sin. Start daripada 0. Boleh? Boleh. So, yang depan ini, A ini kita panggil dia, ini adalah equation displacement. So, yang depan itu nilainya adalah maximum displacement. Okay, so this is the maximum displacement. So, dekat graph tu kita label lah. Macam tu. Ini kita recall balik. Okay. And then equation untuk velocity, okay, awak jangan risau juga sebab ada kat depan ni. Equation of the velocity ada dua. In terms of time, which is omega A cos omega t, ataupun in terms of displacement. Omega square root A squared minus Y squared. Okay. So, saya tulis equation of velocity in terms of time,
So dia akan jadi A omega cos omega t. So the concept here, you can see that the graph of velocity adalah graph cos. Nampak dekat sini? Cos. Betul tak ini graph cos? Betul. Betul. Jadi nilai yang kat depan ini nilai apa? Kalau tadi, Dia equation displacement kat sini. Saya bulatkan nilai yang paling depan sekali tu ini. Maximum displacement. Kat sini apa dia nama dia? Takkan kita kata dia maximum displacement juga? dia punya ya Hmm. omega apa yang nama dia? Apa? Loss. Okay, tengok sini. Kalau kita ada equation displacement, nilai yang kat depan ini adalah nilai Kalau kita ada equation displacement, nilai yang kat depan ini adalah nilai maximum displacement. So, jadi kalau kita sketch graph, iaitu graph sine yang merujuk kepada graph displacement tadi. Yang paling tinggi ini adalah nilai A, maximum displacement. Tapi bila kita ada equation of velocity, nilai yang depan ini bukan maximum displacement tetapi maximum velocity. Oh, okay. Okay. So, sama juga bila itu ada nilai maximum velocity and bila you sketch graph of cos, okay. So, nilai yang dekat tepi ini yang saya highlight dengan warna biru ini adalah nilai maximum velocity. Velocity. This is A omega. Bukan A tetapi A omega. Boleh? Okay, boleh. Kalau saya ada, kalau soalan tukar pula bagi graph acceleration. So the equation V is equal to, kalau rasa terlupa kita tengok kat depan ada V pula A. A in terms of time. This is A in terms of displacement. So A is equal to negative omega squared A sin omega t. Okay, so kita tulis A equal to negative omega squared A sin omega t. So ini adalah equation acceleration in terms of time. So sekarang bagaimana bentuk graf dia? Dia punya graph jadi graph sine. Tapi dia Sine, start daripada tapi dia terbalik. Nampak tu negatif. daripada graf dia. bawah. Sebab apa? Sebab equation dia tu adalah equation negatif. Negatif. Okay. So dia akan jadi graph sine yang terbalik. Macam ni. Okay. So Okay, jadi dia nilai yang kat depan ni nilai apa? Nilai yang kat depan ni adalah nilai maximum acceleration. acceleration. Penting sebab kita kena faham, sebab kita tak tahu soalan tu dia nak tanya apa, so semua kita kena faham. So nilai kalau dia bagi graf, maximum acceleration tu kat sini duduknya. Sini. Faham Okay, medium. Faham. So sekarang kita tengok pada soalan kita. Okay, sebelum kita jawab soalan, kalau saya reka satu soalan, saya nak you tuliskan satu equation V. Tuliskan satu equation V. V. So, V daripada graf ni, apa yang kita dapat, maklumat yang kita boleh dapat? A omega. A omega, betul. Lagi? Lepas tu cos. Boleh dapat dia punya T. T kan? Sini. Ini adalah penting sebab ini dia punya period. Capital T 0.25. Kenapa? Sebab daripada capital T kita boleh cari omega. Kan? Sebab kita nak tulis equation ni, kita mesti ada nilai omega. Okay, so berapa nilai omega? Ni dia yang 0.25 tu daripada mana? 0.2 second. Oh, okay. So 2 pi over T. So akan jadi Dapat 2 pi over 0.2. Berapa dapat? Omega is equal to 31.41. Okay, 2 bagi 0.2. 3.1. 2 bagi 0.2. 2 bagi Dapat 0.2. 10. 10 kan? Okay, so omega ni sama ada nak tulis dalam tu ataupun 10 pi. Okay. So,
Kalaulah soalan tu suruh kita tulis equation V, therefore kita akan pilih 10 pi supaya kita punya equation tu nampak lebih cantik lah. So dia akan jadi 3 pi Pi cos cos 10 pi pi t. 0.2. 10 pi t. So ni lah jawapan dia. So tu dia lah unit dia sikit. Where V is in V meter per second and in T meter is per in second. second. And T in second. In second. So dapatlah full mark. Itu kalau dia suruh cari. Kan? Okay. Okay. Tapi soalan ni dia tak suruh cari. Dia suruh kira angular frequency. Kita dah kira dah tadi. Dah dapat. Amplitude boleh dapat tak nak kira amplitude? Boleh. Macam mana kita nak kira amplitude? Daripada graf tu A omega kan? Graf je. A omega. A omega equal to 3 pi. Okay. Amplitude equal to 3 pi over omega. Which is omega kita adalah 10 pi. 10 pi. Kita dapatlah 0.3 meter. Unit dia kena betul lah. Jangan sentimeter pula. 0.3 meter. The mass. Boleh? The mass. Nampak tak saya cakap? Dia mesti suruh kira mass tu. The mass of the block tadi yang menyebabkan spring to oscillate. Sebab itu dia bagi spring constant M omega tu. So boleh guna. Tapi kalau tak hafal tak boleh lah buat nanti. So mass equal to K over omega squared. K tu dia dah bagi tadi. Dalam soalan 250 250 10 pi squared. dengan 10 0.2533. 0.2533 betul eh? Mana saya punya jawapan ni? Lama hilang pula. 0.253 betul. kg unit. Mesti ada unit. Last sekali adalah maximum kinetic energy. Okay. Maximum kinetic energy maknanya half mv maximum squared. Jangan tertinggal. Ramai calon tertinggal ni squared ni masa dia nak kira. Setiap tahun pun mesti ada. So half 0.253 V maximum kita dah tahu dia adalah 3 pi. 3 pi. Squared jangan tertinggal. Okay. So finally the answer is 11.24 joule. Saya dapat 11.10 medium. Jauh sangat tu. Jauh. 0.253. Okay, betul. Okay, betul so itu je lah yang kita sempat discuss malam ni. Ada lagi apa soalan? Okay, ada. Awak bolehlah terus buat. See you in the next session. Don't forget to like, share and subscribe channel Madam Fika Fiki. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.